KPTM Alustar bermula daripada Institut Perdagangan MARA IPM Alustar yang kemudiannya dinaik taraf menjadi Akademik Infotech MARA Team Alustar pada tahun 1994. Operasi AIM Alustar selama 10 tahun sampai ke penghujungnya pada tahun 2003 apabila Majlis MARA telah mengarahkan agar pengurusan AIM Alustar diletakkan di bawah pengurusan Kolej Politek MARA Sendirian Berhad, sebuah syarikat milik penuh MARA di bawah Akta Syarikat 1965. Selaras dengan perkembangan ini, AIM Alustar mula dikenali sebagai Kolej Politek MARA Alustar secara rasminya pada 1 Januari 2004. KPTM Alustar menawarkan bidang pengajian yang memenuhi kehendak pasaran kerjaya pada masa kini. Bidang pengajian yang ditawarkan sangat sesuai dengan pasaran kerja serta menjanjikan pendidikan yang bermutu, berkualiti dan berdaya saing. Kepelbagaian bidang pengajian di KPTM dapat merealisasikan impian dan masa depan pelajar. KPTM Alustar telah melahirkan graduan yang berkemahiran tinggi dan cemerlang selari dengan visi dan misi KPTM. Program Jom Gegar Kolej Politek MARA KPTM Alustar 2018 dapat mendekatkan pelajar sekolah dalam usaha memperkenalkan institusi pengajian tinggi. Exco Pendidikan Negeri Dr. Salmi Said berkata program berkenaan dapat menarik minat pelajar sekolah untuk melanjutkan pelajaran ke institusi yang menawarkan pelbagai bidang diploma yang bersesuaian. Azmirul Anwar bercakap kepada RTM selepas merasmikan program Alok Start Color Run 2018 sempena bulan kemerdekaan. Majlis Amanah Rakyat MARA bersetuju untuk melonggarkan syarat kelayakan akademik baru bagi permohonan pinjaman pelajaran MARA peringkat diploma di Politek MARA KPTM. Langkah berkenaan bakal membuka lebih banyak peluang untuk pelajar melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi. Saya apply KPTM cawangnya dia dekat Alustar. So lepas SPM after dapat result tak boleh masuk UST kan. So mungkin tak ada peluang nak masuk by review, tak dapat UST awam. Jadi saya cuba cuba apply dekat KPTM. So alhamdulillah dapat. Jadi KPTM ni adalah Kolej Politek MARA dan cawangan yang saya ambil adalah Alustar. Hai, kami pelajar diploma Computer System and Networking KPTM Alustar. Jom, join kami. Slogan kami, don't mess with hacker. Itu, kami pelajar daripada diploma in accounting KPTM Alustar. Mindset kami. Kami pelajar daripada diploma in business management KPTM Alustar. Jomlah sertai kami. Assalamualaikum, saya pelajar KPTM Alustar mewakili negeri Kedah dalam acara tebing bowling pada semua Perak 2018. KPTM Alustar, the best!